kadar tindak balas Okey so faktor-faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas Bismillahirrahmanirrahim Okey jadi 4.2 faktor-faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas Okey terdapat lima faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas seperti yang telah kita bincangkan pada minggu lepas. Yang pertama adalah suhu bahan suhu bahan tindak balas, yang kedua adalah kepekatan bahan tindak balas, yang ketiga adalah saiz bahan tindak balas, yang keempat adalah kehadiran mangkin dan yang kelima adalah tekanan ya semasa tindak balas itu berlaku. Jadi secara umumnya uh, faktor ini uh, Bagaimana dia mempengaruhi kadar tindak balas adalah yang pertama kalau berkaitan dengan faktor suhu kalau suhu meningkat maka kadar tindak balas pun akan meningkat. Yang kedua apabila kita menggunakan mangkin dalam sesuatu tindak balas maka kadar tindak balas pun akan meningkat. Yang ketiga apabila kita gunakan bahan yang lebih pekat semakin pekat bahan tindak balas semakin tinggi kadar tindak balas ya kadar tindak balas akan meningkat yang keempat apabila tekanan meningkat maka kadar tindak balas pun akan meningkat ya yang kelima apabila kita menggunakan saiz yang lebih kecil ya saiz bahan yang lebih kecil ya maka kadar tindak balas akan meningkat ya saiz yang lebih kecil akan mempengaruhi akan meningkatkan akan menyebabkan kadar tindak balas menjadi lebih tinggi. Okey, itulah kesimpulan daripada faktor-faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas dan kita telah pun membincangkan eksperimen dua eksperimen iaitu eksperimen berkaitan dengan suhu ya. Yeah yang melibatkan aa, t, apa pemboleh ubah bergerak balas dia adalah masa yang diambil untuk tanda X ni hilang ya yeah? yang berkaitan suhu dan yang kedua eksperimen berkaitan dengan kesan faktor kepekatan bahan tindak balas di mana yang aa, pemboleh ubah bergerak balas dia pun masih sama iaitu masa yang diambil untuk tanda X tidak kelihatan ya yeah? Dan bahan yang digunakan adalah tindak balas antara larutan natrium thiosulfat dan juga asid sulfurik. Yeah. Okay, so dua-dua eksperimen ini eksperimen faktor suhu dan faktor kepekatan menggunakan bahan yang sama. Yeah, cuma yang berbeza dia punya manipulasi dia. Uh, yang per eksperimen pertama tu menggunakan suhu yang berbeza. Eksperimen yang kedua ni menggunakan yang dimanipulasikan adalah kepekatan yang berbeza. Ada yang nak masuk ke? Sekejap. Okay. Okay. So itu yang telah kita pelajari di mana eksperimen-eksperimen ini ya dua eksperimen yang kita dah bincang tu kamu kena ingat dia punya prosedur ya ingat dia punya tajuk tujuan eksperimen hipotesis dia pemboleh ubah dia dan bahan yang digunakanlah eh kemudian prosedur ya bagaimana prosedur eksperimen itu dijalankan ada perbezaan antara suhu dan juga kepekatan ya yeah. okey so jadi kita dah bincangkan yang ini kamu kena pastikan kamu ingat faham dan cuba aplikasikan ya yeah. kefahaman kamu tu dalam eksperimen ini ya yeah. okey so hari ini kita akan sambung dua lagi eksperimen Ya, eksperimen tersebut adalah eksperimen berkaitan dengan aa, kesan faktor saiz bahan tindak balas. Ya, saiz bahan tindak balas dan juga lepas saiz adalah eksperimen berkaitan dengan aa, kehadiran mangkin. Ya, jadi dua eksperimen ini akan kita bincangkan. Dua eksperimen ini kita akan bincangkan Pada hari ini Ada yang masuk Okey Okey jadi sekarang ni Kita tengok kepada uh, Eksperimen Mengkaji Kesan saiz bahan yeah, Mengkaji kesan Saiz bahan terhadap kadar tindak balas ya yeah. okey jadi sekarang ni kita nak tengok eh okey dah bersedia semua are you ready guys girls and boys okey jadi kita akan tengok okey jadi eksperimen yang ketiga dalam faktor-faktor yang a uh, mempengaruhi kadar tindak balas adalah berkaitan dengan saiz ya yeah. saiz bahan tindak balas ya yeah. jadi kita merujuk kepada kepada saiz ya yeah. terhadap kadar tindak balas ya yeah. jadi penyataan masalah dia di sini adalah bagaimanakah saiz bahan tindak balas mempengaruhi kadar tindak balas ya yeah. Jadi kalau penyataan masalah, ayat dia mesti dalam bentuk uh, soalan. Eh? Penyataan masalah ni, ayat dia mesti dalam bentuk soalan. Contoh dia macam ni, bagaimanakah saiz bahan tindak balas mempengaruhi kadar tindak balas? Okay. So bagaimanakah? Kita akan tengok. Eh? Okey, hypothesis dia adalah, okey semakin kecil ya semakin kecil saiz bahan tindak balas tersebut ya semakin kecil saiz ya saiz yang kecil untuk bahan tindak balas ya bahan tindak balas semakin tinggi ah kesan dia semakin tinggi kadar tindak balas okey inilah hipotesis dia So hipotesis ni adalah sesuatu yang perlu di diuji. Ha, hipotesis ni adalah ramalan awal sebelum eksperimen dijalankan. Jadi untuk membuktikan hipotesis ni betul ataupun salah, so kita kena lakukan eksperimen. Ya. Okay. So dalam eksperimen ini, pemboleh ubah dia. Okay, so dalam eksperimen ini, yang dimanipulasikan. Okey ya, yang dimanipulasikan adalah yang dimanipulasikan iaitu yang diubah-ubah mestilah saiz. Ha, jadi maksudnya sekarang ni tujuan eksperimen ni adalah untuk mengetahui a uh, saiz ni apakah kesan saiz ni kepada kadar tindak balas. Jadi yang pembeli ubah yang dimanipulasikan mestilah berkaitan dengan saiz. Ya. Jadi di sini mestilah saiz. Saiz apa? Okey dalam eksperimen ini kita akan gunakan bahan marmar. -mar. Ya. Jadi kita merujuk kepada saiz saiz marmar. Okey saiz di sini macam mana nanti kita nak tahu dia Uh, nak tahu beza dia saiz kecil atau saiz besar nanti kita akan tengok eh. Okey, yang pemboleh ubah yang bergerak balas pula adalah masa yang diambil untuk mengumpulkan 30 cm padu gas yang dibebaskan. Ya, itu yang ber, maksudnya yang apa ni pemboleh ubah bergerak bergerak balas kita lihat kepada uh, pemerhatian berkaitan dengan masa yang diambil untuk mengumpulkan 30 cm padu gas. Dan yang dimalarkan ada beberapa suhu, jisim, kepekatan dan isi padu asid. Okey. Bahan yang digunakan adalah, okey dari segi saiz. Eh. Saiz yang kecil, okey saiz yang kecil, marma ni biasanya kita akan gunakan cebisan. Cebisan ataupun perkataan lain kita boleh kata dia adalah serbuk. Ya, yeah. serbuk marmar. Okey, kalau serbuk macam tepung tu, jadi maksudnya saiz dia adalah kecil. Yeah. Kemudian a uh, pembolehubah uh, manipulasi yang lain saiz yang besar. Jadi saiz yang besar kita akan gunakan ketulan, ya. Yeah. Maksudnya marmar tu saiz dia besar dalam bentuk ketulan. Ha, dalam bentuk ketulan. Manakala saiz yang kecil untuk mama adalah dalam bentuk serbuk. Ha, macam tepung tu. Serbuk tepung. Jadi di situ maksud dia saiz besar dan saiz kecil. Ya. Yeah. Dan juga asid hidroklorik cair. Ya. Yeah. Okey radas yang lain. Okey radas yang digunakan kelalangkun, selinder penyukat, penyumbat getah dengan salur penghantar. Biuret, besin, neraca elektronik, kaki retak dengan pengapit dan jam randik. Eh? Okey, prosedur dia. Okey, ini memang kamu kena tahu lah eh. Nak tak nak memang kena tahu. Eh? Sebab dalam ni banyak sangat eksperimen tajuk ni. Jadi semua eksperimen kena tahu. Eh? Okey, yang pertama sekali apa yang kita kena buat. Kamu tengok di sini. Eh? Okey. Prosedur yang pertama, biuret. Eh? Yang ini biuret. Ah ha, ini adalah biuret Ya, yeah, yang tegak ni. Okey, dalam biuret ni akan diisikan air. Ya, yeah, sebelum di ditelangkupkan macam ni, Biuret akan diisikan dengan air. Ya, yeah, kemudian baru ditelangkupkan ke dalam besin yang mengandungi air. Jadi maksudnya sebelum telangkupkan, isikan biuret ini dengan dengan air penuh. Yeah, maksudnya yang ini bahagian atas dia Ya, jadi sebelum ini ditelangkupkan eh. maksudnya daripada yang asal dia terangkupkan macam tu. Okey eh. Jadi sekarang ni dah isi air telangkupkan jadi ada lah air dalam ni, dalam biorek ni. Okey ni dia punya bahagian atas, bahagian yang bawah lah sepatutnya, ya. Eh. Kita dah telangkupkan Okey, secara menegak kemudian kita uh, ikat pegangkan dia dengan menggunakan kaki retak. Ya. Eh. Biorek ni dipegangkan dengan menggunakan kaki retak. Kemudian, okay, bila ada paras air di sini, nanti kita kena catatkan berapakah paras air ini. Jadi ada VO kat sini lah sebagai tanda. Okey, kemudian selaraskan aras air di dalam biorek, perhatikan dan catatkan bacaan awal. So, VO ni adalah bacaan awal. Eh. Lah. Okey, kemudian uh, sukat 40 cm padu, asid dengan menggunakan selingga penyukat tuangkan asid yang disukat ke dalam sebuah kelalang kun yang bersih dan kering. Ya. Yeah. Kemudian timbang 2 gram ketulan mama yang bersaiz besar dengan menggunakan neraca elektronik. Ya. Yeah. Okey, nombor lima, tutup kelalang kun setemata menggunakan penyumbat getah dengan salur penghantar. Letakkan satu lagi hujung salur penghantar di bawah biurek. Ya. Yeah. Mulakan jam randik. So, apa yang diterangkan tadi, bentuk dia macam ni. Ha, eh. Yeah. Jadi maksudnya ada satu kelalang dalam kelalang ni diisikan dengan asid hidroklorik cair dan dimasukkan dengan ketulan mama. Bila masuk saja ketulan mama, okey kena tutup mulut kelalang kon ini eh okay, dengan penutup getah yang ada salur penghantar. Kenapa ada salur penghantar di sini? Sebab kita nak buat pengiraan apabila asid hidroklorik cair ni bertindak balas dengan marma, ya, dia akan bertindak balas. So, dia akan menghasilkan gas karbon dioksida. So, gas karbon dioksida ni akan masuk ke dalam salur penghantar dan bergerak terus melalui salur penghantar ni masuk dalam besin dan seterusnya dia masuk dalam biuret yang ada air ni. Okey. So apabila gas ni masuk dia akan memenuhi bahagian buret ini dan apa yang berlaku bila gas ini memenuhi sedikit demi sedikit maka paras air akan semakin menurun sehinggalah habis. Jadi apa yang dilakukan adalah eh masa akan dicatatkan bermula daripada campuran asid dengan marmar ni bila campur saja jam rendik akan dimulakan. Kemudian masa ni akan diberhentikan apabila uh, 30 cm padu gas telah dikumpulkan. Yeah. Bila 30 cm padu gas telah dikumpulkan. Okey. Apabila 30 cm padu gas telah dikumpulkan, Maka di situlah eh, Di situlah Kita akan memberhentikan jam rendi eh. Jadi maksudnya Yang ini adalah ketulan marma eh, Iaitu ketulan marma ni maksudnya yang Saiz besar lah eh. Ketulan marma ni besar, saiz besar So masa yang diambil untuk dia mengumpulkan 30 cm padu maksudnya daripada paras awal tadi sampailah Uh, dia akan kira lah masa kita dah tetapkan dia sepatutnya berhenti dekat mana mesti 30 jumlah tu mestilah 30 cm padu dia ada skala dekat Uh, dekat ni maksudnya bila air level air aras air tu dah sampai sini kita berhentikan jam randi jadi kita akan dapat masa dia yeah. kemudian uh, eksperimen ini diulang semula cara sama tapi ketulan ni marma ni gantikan dengan serbuk marma ketulan ni akan digantikan dengan uh, saiz yang kecil iaitu serbuk marma ya, eh, yang telah dihancurkan jadi serbuk. So digantikan, letak pula kat sini, tindak balas. Jadi kita buat yang semula eksperimen ni daripada awal. So kita bila dah campur saja serbuk marma ni akan mula jam randik. Eh, jam randik akan dimulakan dan kita akan catat Berapa lama masa yang dia ambil untuk dia mengumpulkan 30 cm padu gas yes. di dalam buret tersebut. Jadi, daripada situ kita dapat masa. Yes. Manakah saiz yang mengambil masa yang lama dan manakah saiz marma yang mengambil masa yang lebih singkat. Yes. Okay. So, sekarang ni berdasarkan kepada data tu jadi masa yang diambil untuk mengumpulkan 30 cm padu cm gas. Okey, kalau ketulan marma yang bersaiz besar. Okey. Contoh sajalah ini contoh saja eh. Katalah 60 saat. Ini contoh sajalah eh. Kemudian kita buat eksperimen yang kedua dengan menggunakan cebisan ataupun serbuk marma yang bersaiz kecil. Okey, contoh saja eh. Katakan ambil masa 30 saat, ya. Eh? Sebab kita tahu se kalau bersaiz kecil, maka masa kadar tindak balas dia adalah tinggi. Kadar tindak balas yang tinggi bermaksud masa yang diambil adalah lebih cepat, ya, eh? untuk melengkapkan tindak balas. So, berdasarkan kepada masa yang diambil ni kita tahu uh, bahawa Uh, kesimpulan dia adalah saiz yang kecil akan menyebabkan kadar tindak balas semakin meningkat. Ah uh, okey dia. Uh. So macam itulah yang dimaksudkan berdasarkan eksperimen ini. Ya. Yeah. Okey itu eksperimen yang ketiga, ya. Yeah, berkaitan dengan kesan uh, saiz bahan eh uh. Okey, sekarang kita tengok pula kepada uh, yang faktor yang keempat iaitu kesan kehadiran mangkin, eh. Okey, kita nak tengok mangkin pula. Eh. Okey, jadi sekarang ni untuk mengkaji kesan kehadiran mangkin terhadap kadar tindak balas, eh. Jadi bagaimanakah pernyataan masalah dia? Bagaimanakah kehadiran mangkin mempengaruhi kadar tindak balas? Hipotesis dia jika mangkin hadir, maka kadar tindak balas akan meningkat. Itu dia punya hipotesis. Jadi sekarang ni yang dimanipulasikan adalah kehadiran mangkin. Bergerak balas masa yang diambil untuk mengumpulkan 30 cm padu gas. Dimalarkan adalah suhu, isi padu dan kepekatan asid klorida. Okey, bahan yang digunakan adalah kali ini kita akan gunakan ketulan zinc Bersaiz kecil, asid hidroklorik Okay uh, Sekarang ni yang ni diguna ketulan zinc Ya yeah. Sebab zinc ni akan bertindak balas dengan asid Dan dia akan hasilkan gas hidrogen Ya, yeah. jadi gas hidrogen itu akan digunakan untuk mengukur uh, Dijadikan sebagai pengukur uh, Untuk mengumpulkan uh, gas Ya yeah mengumpulkan 30, per, 30 cm padu gas ya eh. masa untuk masa yang diambil untuk mengumpulkan ni akan dijadikan sebagai pemboleh ubah bergerak balas okey bahan radas lain-lain semua sama macam tadi eksperimen 3 juga jadi kalau kita lihat uh, eksperimen 3 ni hampir sama bentuk dia dengan eksper, eh, eksperimen 4 ni hampir sama dengan eksperimen yang ketiga tadi Eh, kalau kita lihat, tengok cara dia sama. Eh, kaedah dia hampir sama. Dia menggunakan bahan yang hampir sama. Tengok eh. Masih menggunakan biorat, isikan macam ni. Kemudian, Okay, masih lagi. Okay, yang ni asid. Cuma bahan tadi asid. Kalau dalam eksperimen yang ketiga, kita gunakan marmar. Yang ni kita gantikan dengan logam zinc. Eh, tapi masih lagi cara yang sama. Jadi bila zinc dengan asid hidroklorik ni bertindak balas, dia akan hasilkan gas. Gas ni akan lalu ni, salur penghantar ni akan masuk dalam biuret. Jadi sama juga. Kita akan ambil masa untuk 30 cm padu gas ni terkumpul. Bila dah sampai mencapai 30 cm padu, maka jam rendik akan dihentikan. Jadi kita akan ambil masa. Ya, berapakah masa yang diambil untuk mengumpulkan 30 cm padu gas ya. Jadi cara dia sama, jadi senang. Eksperimen 1, eksperimen 2, kaedah dia hampir sama. Eksperimen 3 dan 4, kaedah dia hampir sama. Jadi kamu kena susun macam tu senang, ya. Okey, so jadi sekarang ni oleh kerana sama, ha jadi senanglah untuk kita bincang, ya. Jadi cuma yang berbeza dia okey yang berbeza dia adalah okey uh, yang pertama ni a uh, okey set yang pertama ni zinc dengan asid hidroklorik. okey bila kita ulang semula langkah tadi untuk eksperimen yang keempat ni sebab kita nak uji kehadiran mangkin tu kesan dia macam mana okey bila kita ulang semula langkah ni kita akan masukkan tambahan iaitu Ha, ini tambahan dia yang ni. Eh? Larutan kuprum 2 sulfat. Ha, larutan kuprum 2 sulfat ni akan ditambahkan ke dalam campuran antara asid dan juga ketulan zinc. Ha, eh? Jadi ni yang berbeza. Jadi sebenarnya kuprum 2 sulfat ni adalah mangkin. Ha, ni adalah mangkin. Eh? Ada yang nak masuk ke? Okay okay, so yang ni bertindak mangkin. Jadi kita nak tengok dengan kehadiran mangkin ni adakah dia mempengaruhi kadar tindak balas. Jadi cara pengiraan dia, cara bagaimana kadar tindak balas diukur adalah sama ha, dalam eksperimen ini. Masih lagi kita kena catatkan masa untuk 30 Sentimeter padu gas terkumpul. Bila dah cukup masa dia masa akan dihentikan. Eh, jam rendi akan diberhentikan dan kita ambil dia punya dia punya masa. Yeah. Okay, so itulah eh? bagaimana eksperimen ini dijalankan. Okay, so keputusan dia seperti yang kita tengok di sini. Keputusan dia adalah. Hmm, Okay, so yang set yang pertama tadi ketulan zinc dan juga asid hidroklorik. Jadi masa yang diambil contohlah sama je lah kita ambil 60 saat. Katalah 60 saat contoh eh. Kemudian set yang kedua ulangan dia kita campur dengan mangkin iaitu kuprum 2 sulfat ni adalah mangkin. Jadi uh, biasanya dia akan mengambil masa yang lebih singkat sebab sebab kehadiran mangkin akan menyebabkan kadar tindak balas itu adalah lebih tinggi. Okey, so itulah apa yang kita boleh terangkan daripada eksperimen ini. Yeah. Jadi sekarang kita tahu bahawa dengan kehadiran mangkin, maka kadar tindak balas akan meningkat. Dalam kes ini, mangkin yang digunakan adalah kuprum 2 sulfat. Yeah. Jadi kamu kena ingat ini je lah. Eh. Yeah tak payah ingat yang lain. Eh? Jadi dalam eksperimen ini yang melibatkan asid dan juga logam zinc, dia akan campurkan dengan kuprum dosulfat, maka dia akan menjadikan kadar tindak balas tersebut semakin tinggi meningkat. Eh? Okey, so itu adalah eksperimen eh? yang berkaitan dengan faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Okey. Dan faktor yang kelima, adalah tekanan. Yeah. So tapi tekanan tidak dimasukkan eksperimen dia dalam ni sebab cukuplah empat sahaja. Yeah. Uh, jadi tekanan mempengaruhi kadar tindak balas bagi tindak balas yang melibatkan bahan tindak balas dalam keadaan gas. Uh, yeah. Jadi kalau bahan tindak balas tu dua-dua gas, jadi maksudnya Ha, tekanan akan menjadi salah satu faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Jadi kebiasaannya yang kalau melibatkan tekanan ni, eh, kadar tindak balas lazimnya meningkat apabila tekanan meningkat. Jadi kalau kalau kita nak tahu kesimpulan dia, kalau kita tingkatkan uh, faktor tekanan, maka kadar tindak balas akan meningkat. Okey itu dia punya kesimpulan daripada Penerangan berkaitan dengan faktor-faktor yang Mempengaruhi tindak balas Jadi dekat sini dalam buku teks Ada praktis formatif 4.2 Okey jadi sebagai ulang kaji Kamu boleh tengok di sini Nyatakan 5 faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas Lengkapkan penyataan yang berikut Okay, so yang ni sebenarnya uh, sebagai ulang kaji lah Apa yang telah kita uh, lihat Kita bincangkan eh, dalam faktor yang mempengaruhi tindak balas Okay, eh, sekarang kita cuba tengok uh, beberapa video Okay, yang berkaitan dengan faktor yang mempengaruhi tindak balas ya eh? supaya kamu nampak bagaimana eksperimen ini dijalankan okey yang ini adalah faktor Size ya eh? Okey perhatikan dia punya cara tu eh. Macam mana eksperimen ini dia lakukan satu persatu langkah dia. Ya ni menimbang uh, ketulan marmar. Eh. Kalsium karbonat tu adalah marmar. Okey, dimasukkan salur pengantar daripada kalah Gas akan dibebaskan dan gas itu akan masuk ke dalam biuret. Eh? Okey, sekarang ni dicampurkan. Uh, ketulan mama tu. Ni ketulan ya, eh? bukan serbuk. Okey, bila dicampur je tindak balas terus bermula. Okey, so kita boleh nampak Okey, masa jam randik akan dimulakan. Okey, gas akan terbebas dan menyebabkan aras air semakin menurun. Eh? Yeah. So, setiap setiap 30 saat akan diambil. Eh? Okey, yang ini Okey, kalau kita lihat penjadualan penjadualan data ni sebenarnya dalam eksperimen ni setiap 30 saat di sini akan diambil bacaan aras air tadi. Ya, yeah, sebab aras air akan semakin menurun dalam biurek. Jadi bila semakin menurun sampai saja 30 saat, setiap 30 saat akan diambil bacaan. So yang ni dia punya uh, data yang diperolehi ya, yeah, sampailah Saat yang ke 240. Jadi setiap 30 saat akan diambil bacaan uh, level air sehingga tapi uh, maksudnya kita dalam eksperimen ini sehingga terkumpul 30 cm padu. So sebenarnya kalau ni sebab ni eksperimen kimia eh dia lebih detail sikit tapi macam kita untuk sains uh, sampai cukup 30 cm padu saja yang ini so kita berhentikan Uh, kita punya jam rendi. Jadi dapatkan masa untuk tindak balas tersebut. Eh? Okay Okey. Jadi itu adalah faktor size. Eh? Sekarang kita tengok pula faktor makin. Ini ya. Eh? Okey, yang ni dia gunakan bahan yang lain eh. Tapi cara yang samalah. Eh, ni bahan yang lain. Hmm. Oh, ini Okey ni uh, dia gunakan eksperimen yang lain eh tapi tak apalah tengoklah dulu. Okey kaedah yang berbeza eh ini Kita berhenti di sini dulu untuk rehat Cikgu nak pergi solat dulu, solat isyak Jadi yang lain pun boleh rehat sekejap Nanti pukul 9 kita akan sambung balik Selepas solat isyak, kamu boleh uh, Yang lain pergi boleh solat dulu yeah, InsyaAllah nanti pukul 9 kita akan sambung balik Kita akan tengok video untuk Kesan uh, suhu Dan juga kepekatan yeah, Bagaimana eksperimen itu dijalankan okey eh. jadi kita jangan jangan live eh. ya ha, biarkan saja okey so kita berhenti rehat sekejap untuk solat isyak insya-Allah